Okey, hai semua. Assalamualaikum. So, untuk mata pelajaran matematik kita pada hari ini, kita nak sambung tajuk peratus dan hari ini kita nak tengok macam mana kira peratus objek dan ini ialah bahagian yang kedua. So, kalau yang ini awak boleh rujuk dalam buku teks matematik awak, muka surat 83. Okey, 83. Untuk objektif kita pada hari ini ialah cikgu nak semua murid dapat mengira peratus sesuatu kuantiti lebih daripada 100 peratus dengan betul. Okey, kita nak tengok peratus kali ini dia lebih daripada 100 peratus. Macam mana, okey? Okey, tengok contoh yang pertama. Okey, dia selalu soalan yang macam ni dia akan bagi dalam bentuk ayat lah. Kena baca sikit. Okey, tapi kadang-kadang dia bagi juga dalam bentuk jadual lah. Okay, kalau dia bagi dalam bentuk jadual, itu lebih mudah lah. Okey. Tak apalah kalau dia bagi dalam ayat pun, baca je lah. Okey. 42 buah buku yang diterbitkan daripada sasaran 30 buah buku. Kira peratus buku diterbitkan daripada sasaran. Okay, maksudnya kat sini, kita dia punya sasaran ni ditarget tau. Dia target 30. Tapi dia keluarkan 42. Macam contohlah awak dapat awak pergi periksa kan, peperiksaan. Awak target matematik dapat 50. Tapi awak dapat markah 70. Ha, lagi banyak daripada yang awak target. Okay. So macam ini pun sama jugalah. Dia terbitkan 42 tapi sebenarnya sasaran dia 30 je. Okay. So kita tengok. Kira peratus buku diterbitkan daripada sasaran. Sama juga, okay, yang ini perkara pertama yang kita kena buat ialah kita kena pastikan unit kuantiti mesti sama. Apa maksud unit kuantiti ni? Awak tengok bilangan dia punya angka-angka yang dia bagi tu. Adakah unitnya sama? Adakah daripada golongan yang sama? Okay, macam yang ni dia cerita benda yang sama kan? 42 buah buku, 30 buah buku juga. Okay, maksudnya sama lah ni. Dia punya unit sama. Dia buku dengan buku. Okay, tulis kuantiti dalam pecahan. Okay, sekarang ni kita ada 42 yang diterbitkan per dengan sasaran. Sebab apa kita kena buat diterbitkan per dengan sasaran? Sebab dia kata kat sini peratus buku diterbitkan daripada sasaran. Diterbitkan dulu baru sasaran. Maksudnya diterbitkan per dengan sasaran. Okey, jadi sama dengan 42 per dengan 30. Mesti kena baca soalan tu. Yang mana datang dulu? Dia suruh peratus daripada diterbitkan daripada sasaran ke sasaran daripada diterbitkan? Dia lain. Sebab tu kena baca soalan. Okey? Lepas itu, darab pecahan dengan 100%. Yang ni sama je step dia dengan yang sebelum ni. Mesti darab 100%. Sebab apa? Sebab kita cari peratus. Okey, darab dengan 100%. Okey, sifar tu boleh potong. 30 tu kan? Okey, ada 10. Kat atas pun ada 10. Okay, jadi 42 darab dengan 10% dapat 420%. Okay, 420% bahagi dengan 3. Okay, yang ni cikgu tak tunjuk dalam pengiraan dia. Awak boleh kira sendiri dan akhir sekali kita akan dapat 140%. Cikgu tak tunjuk sebab tak muat cikgu punya slide. Okay, sorry. Okay, kita tengok contoh yang kedua. Okay, baik. Kita tengok contoh yang kedua. Yang ini contoh yang terakhir. Okey, sasaran saya ialah untuk menyimpan 50 sen setiap minggu. Minggu ini saya berjaya menyimpan RM1. Nyatakan peratus wang yang berjaya disimpan berbanding yang disasarkan. Okey, baik. Sama macam yang tadi, kita mesti tukar dulu unit. Kita kena pastikan, bukan tukar. Kita kena pastikan unit kuantiti mesti sama. Okey, dalam soalan ni dia bercerita pasal duit. Okey, unit dia unit benda yang samalah. Duit. Tapi dia ada 50 sen dan RM1. Yang bermaksud kat sini, dia punya unit sen dan RM ni, ringgit ni, tidak sama. Jadi apa yang kita kena buat ialah kita mesti tukar RM1 kepada sen. Okay, RM1 sama dengan 100
sen. Yang ini kena ingat. RM1 sama dengan 100 sen. Jadi bila kita tukar jadi 100 sen dah samalah dengan dia punya unit sekarang ni. Okey, lepas tu tulis kuantiti dalam pecahan. Okey, kuantiti ke dalam pecahan. So kita tengok simpanan per dengan sasaran. Sebab apa simpanan dulu per dengan sasaran? Sebab soalan ni dia kata yang berjaya disimpan berbanding yang disasarkan. Yang disimpan ialah RM1. Okey, RM1. Okey, yang disasarkan ialah 50 sen. Jadi 100 sen per dengan 50 sen. Ingat, tadi kita dah tukar kita punya unit RM1 pergi 100 sen. Okey, lepas tu mesti darab dengan 100 per 100. Darabkan 100 sen dengan per dengan 50 dengan 100 per 100. Sen ni kita boleh cancel kan? Kita boleh ni lah cancel lah, habislah sen tu. Okey, lepas tu sifar dekat 50 tu pun boleh potong, potong satu sifar dekat atas. Okey, jadi kita akan dapat 100 darab dengan 10% sama dengan 1000%. Okey, lepas tu 1000% bahagi dengan 5. Okey, si yang ni cikgu tak tunjuk bahagi dia, tapi awak kena bahagi macam biasalah. Okey, bahagi yang bahagi panjang tu. Okey, lepas tu kita akan dapat 200%. Baik, mudah je kan? Okey, cikgu harap awak boleh faham, sama je. Cuma beza dia kita dapat peratus yang melebihi 100%. Tapi tetap jalan pengiraan dia sama sahaja. Okey, baik. Terima kasih.